Okay, assalamualaikum and a very good day to SK Sungkai students. Today we are going to learn writing essay and the subject is holiday, percutian. Okay, first kali we are going to focus on who. Siapa? Who is the main character? Siapakah watak utama dalam cerita tersebut? And then, with whom? Dengan siapa? Dengan siapa watak utama tersebut? Pergi bercuti. Where? Di mana? Di mana tempat percutian? Where is the holiday took place? Okay, next, how? Bagaimana? Bagaimana mereka pergi ke percutian? Okay, stay ialah di mana mereka tinggal. Eat, adakah gambar makan dekat dalam cerita tersebut? Kalau ada, we can mention in the story. Okay, for activity, at least you have to write two activities, okay, in the story. And the last one, at the end of the story, kita bagi tahu the feeling, apakah perasaan semua karakter dalam cerita. Okay, tengok dekat gambar. I give you two questions. The first question is going to the zoo. Ha, nampak ni besar-besar tulis zoo. Okay, the second picture. Questions is about beach. Pergi ke pantai. Okay, look here. Who? Siapa? Who is the main character? Okay, when you look at the first questions, when you look at it, and which character you focus more, you boleh cakap ayah dia, ataupun ibu dia, ataupun abangnya ataupun adik perempuan dia. So dekat sini teacher lebih fokus kepada yang budak yang bagi makan tebu ni. So kita boleh bagi nama dia, bagilah nama glamour sikit. Teacher bagi nama dia Daniel. Okay, and then we are going to turn to the second questions. Dekat sini teacher nampak yang budak ni paling teacher fokus. So teacher bagi nama dia pun Daniel. So this one Daniel and this one Daniels, sebab lebih kepada lelaki. Okay, main character kita dah bagi nama tadi, Daniel. Okay, sekarang ni with whom, dengan siapa dia pergi? Yang ni of course lah dengan keluarga. So we can say family. Kat sini pun pergi keluarga, kita boleh cakap family. And then kalau kita nak tukar, kita boleh cakap parents and siblings. Parents, you have to put S sebab parents ada dua, ibu dan bapa. Siblings, okay, kat sini one sibling only, ada satu je adik dia. Dekat sini boleh cakap banyak lah, boy and brother and sister. Okay, sister or brother. Kita boleh nama, kalau perempuan ni kita boleh cakap sister, yang lelaki kita boleh cakap brother. Okay, where, di mana? Tadi teacher dah sebut, di mana dia pergi? Pergi zoo. Ha, to the zoo. Yang ini, to the beach. Okay. Kalau kita tak ada tulis perkataan langsung yang menyatakan zoo ni di mana, kita boleh cakap to the zoo. Ataupun, kita boleh teka dia jadi to the national zoo. Zoo, negara. Okay, sepatutnya kalau kata nama khas, kita tak ada letak de. Tapi kalau bahasa Melayu dia ialah zoo negara. Negara mana? Negara yang itu. Negara Malaysia. So kita letak de. Yang ni to Taiping Zoo. Pergi zoo Taiping. Nampak di sini ada artikel. Artikel. Bila kata nama khas, kita tak perlu letak artikel sebab dia dah ada nama dia. Jadi jangan letak de. Okay, look at the beach questions. Okay, dia pergi to the beach. To the beach. Ataupun to Teluk Batik Beach. Okay, dekat sini dia tak ada tulis perkataan Teluk Batik. Tapi awak boleh letak. Melainkan kalau dia tulis sini,
Tu Pantai Cenang. Itu dah salah lah sebab dekat sini teluk, awak tulis Teluk Batik. Kalau dia ada tulis nama dia. Kalau tak ada, you boleh reka sendiri. Okay, fokus. Kat sini tak ada de juga sebab ini ialah nama. Jangan letak artikel kat depan dan ini kena huruf besar. Okay, how? Bagaimana mereka pergi bercuti? Okay, di sini dia ada awak nampak naik kereta. Di sini dia dia soalan nombor 2 dia ada tunjuk dia naik kenderaan apa. Jadi kalau ada jangan tukar. Awak boleh cakap by car. This one pergi Teluk Batik asalnya tak ada naik kereta api. Boleh cakap boleh naik aeroplane pun boleh. Tapi bersesuaian lah. Okay, di sini awak nampak father drove the car. Yang di sini pun boleh juga cakap father drove the car walaupun tiada. Okay. Okay, kalau nak lagi panjang, kita tambah adjektif dekat depan car. You boleh cakap father drove their brand new car. Ayah bawa kereta baru. Stay, di mana mereka tinggal? Okay, selalunya kalau pergi zoo ni, dia percutian sehari. Jadi kalau awak kata, okay, kalau nak pergi yang ada hotel, boleh sebut at the hotel ataupun nama hotel. Jangan letak artikel sebab ini ada nama at Shangri-La Hotel. Jadi jangan letak artikel sebab ada nama. Ataupun a day trip, percutian, pergi balik sehari sahaja. Dia tiada tempat tinggal. So you have to mention a day trip. Dekat sini pun boleh juga kalau dekat a day trip. Kalau jauh boleh sebut nama hotel. Okay. Eat. Kalau ada tunjuk gambar makan, sebutlah makan. Dekat sini at eat at a restaurant. Okay, makan dekat restaurant. Okay, kalau ada nama restoran, jangan letak artikel, tulis at rasa sayang restoran buang ni. Okay, awak boleh cakap sebab sini ada perkataan delicious. Awak boleh cakap the food were delicious. Okay, di sini pula, okay, tak ada restoran tapi kita nampak dia makan. So dia, kita boleh cakap mother pack food for lunch. Okay, pack ni pastan ya, P-A-C-K-E-D. Okay, ibu bungkus makanan untuk makan tengah hari. Ataupun awak boleh cakap mereka pergi, ada piknik. They had a picnic. Okay, tengok dekat bawah pokok. Diorang makan bawah pokok sebab nak redup. They had a picnic under a shady tree. Spruce ialah pokok yang redup. Tapi dekat sini dia letak pokok coconut. Salah ni, kita tak boleh duduk makan bawah pokok coconut. Nanti buah kelapa jatuh dekat atas makanan. So, awak boleh cakap under a coconut tree. Okay, activity. Okay, apa activity yang awak nampak dekat dalam gambar? Okay, when you look at the left picture, activity dia ialah, okay, kalau kita pergi zoo, kita boleh guna perkataan watch, observe. Okay, boleh cakap mereka menonton pertunjukan binatang. Jadi awak boleh cakap they watch the animal show. Mereka melihat pertunjukan binatang. Ataupun boleh observe, they observe how the animal eat. Mereka memerhatikan bagaimana binatang makan. Ataupun awak boleh tengok aktiviti apa lagi. Play, bermain. Dekat zoo jarang ada tempat main. Okay. Ataupun they watch the animal play with each other. Tengok binatang main bersama-sama. Okay, ride. Okay, di sini ialah present tense. Sepatutnya kita tulis rode, past tense. Okay, his sister, kita cerita pasal Daniel. His sister rode the elephant, menunggang gajah. Okay, feed. Okay, feed ialah present tense. Past tense ialah fed, F-E-D. Jadi Daniel fed sugar cane. Bagi sugar cane
pada elephant. Fed sugar cane to the elephant. Bagi makan tebu kepada gajah. Feed jadi fed, F-E-D, past tense. Okay, funny incident. Kita buat kejadian yang kelakar untuk menambah unsur kecindan, nak bagi cerita best sikit, nak bagi cerita lawak. We can say the elephant poop on Daniel's on father shoes. The elephant poop on father's shoes. Gajah ni berak atas kaki ayah dia, atas kasut ayah dia. So that one is a funny incident. Okay, look here dekat gambar beach ni. Fun, okay. Watch or observe. You can see here his father is observing. Memerhatikan anak-anak mereka bermain. You can see here his mother watch her daughter playing at the beach. Okay, ibu dia tengok anak dia sedang bermain. Played. Okay, siapa yang main? Boleh cakap budak ni main air. Okay, swam. Daniel and his brother swam in the sea. Built. Okay, bina sandcastle. Okay, I would like to remind you, sandcastle no S. Tiada S di hujungnya. Sekiranya dia ada satu. Build a sandcastle. Kalau build sandcastles, maksudnya kena ada banyak istana. Ini ada satu je. So, build a sandcastle. Tak perlu S di belakangnya. Okay, incident. Kejadian. Dekat sini tadi, funny incidents. The elephant poop. Elephant berak. Dekat sini, awak boleh cakap. Incident, kejadian. Daniel almost drowned. Daniel hampir lemas. That one is incident, kejadian yang tidak diingini. Or one more incident is a coconut fell on the food. Coconut ni jatuh atas makanan. That one is one of the incident, satu kejadian. Okay, feeling ending. At the end of the story, you have to put the feeling, the character's feeling. Apakah perasaan karakter di dalam cerita tersebut? They were happy. Mereka ialah gembira. Ataupun they felt happy. Mereka berasa gembira. Okay, you can change happy to joyful. They were joyful. It's same meaning. Dua-dua tu rasa gembira. Ataupun they were over the moon. Mereka gembira sampai ke bulan. Begitulah kegembiraan mereka. Boleh gunakan. Okay, next. They wish to bring their grandparents. Perasaan atuk nenek tak pergi, jadi mereka mahu bawa ibu bapa datuk nenek mereka pergi bercuti. Decided to go there again for the next holiday. Mahu pergi ke sana lagi pada percutian seterusnya. Okay, dekat sini, which is a not present, future tense. Belum jadi lagi. So, dia tiada past tense. Dekat sini past tense sebab telah berlaku. Mereka mahu ambil keputusan. Dah ambil keputusan. So, ada ide. So, that's it. You can, I hope you copy the notes, and now we are going to try how to write the story. Okay, I've already written. So let's see. Last week, Daniel and his family went for a holiday. So who, siapa, Daniel, whom, dengan siapa, his family, Daniel dan keluarganya. Okay. His father drove their brand new car for an hour to Teluk Batik Beach. Ayah dia bawa kereta. How? How? Macam mana dia pergi? Drove their brand new car.
Lepas tu, where, dekat mana, teluk batik beach. Okay. Siapa, dengan siapa, naik apa, pergi mana. Who, with whom, how, and how and where. It was a day trip because the beach was near to their house. Okay, yang ni stay, di mana dia tinggal. Sebabnya ni tiada, tidak tinggal di mana-mana sebab percutian satu hari. A day trip, this is stay. Tinggal, maksud tinggal kat rumah saja. Mother brought many food for lunch. Eat, sebab ada dekat dalam gambar tadi, gambar makan. So they brought many food for lunch. Daniel and his siblings helped to place the food on the mat. Daniel dengan adik-beradik dia letak makanan dekat atas tikar. They quickly ate the food because they were eager to swim. Dengan cepat-cepat mereka makan sebab dah tak sabar nak berenang. Daniel and his brother swam in the sea while his father watched them. Daniel dengan abangnya berenang. Ini aktiviti pertama. Aktiviti kedua. Pertama diorang hidang makanan tadi. Yang kedua, mereka berenang di laut. His mother took a quick nap because she was tired cooking their lunch. Ibu dia tidur sekejap sebab dia penat memasak makanan tengah hari. His sister built a beautiful sand castle. Tadi teacher dah cakap sand castle ada satu, so letak A, jangan letak S kat belakang. They had a joyful day and decided to come again for the next holiday. Okay, this is the ending. How do they feel? They had a joyful day. Mereka berasa seronok and decided to come again for the next holiday. Okay, so sekarang ni kalau kita tengok sini ada 112 words, ada 112 perkataan. Jadi sebenarnya perkataan hanya 80 ke 100. Jadi ni salah lah. So we have to buang beberapa perkataan yang di dalam ni. So teacher pilih here. Daniel and his brother help too. So dekat sini dia jadi mother brought many food for lunch and placed the food on the mat. Terus dia macam tu. Ibu bawa makanan dan letakkan di atas tikar. Okay, yang kedua teacher nak buang. Cooking their lunch. Ibu dia penat. Cukup, tak perlu cakap masak tengah hari. Okay. Next, teacher buang dia brand new car. Teacher buang brand new car. So, semua sekali ialah 99 patah perkataan. Cuba tau. Bye.